Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Salatu wassalamu ala Rasulillah Sayyidina Muhammad ibni Abdullah wa ala alihi wa sahbihi wa mawala. Rabbi syrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Allahumma yassir wa la tu'assir. Rabbi ya Allah, Rabbi tammimil khair wa ba'du. Alhamdulillah, puji syukur kepada Allah Subhanahu wa taala. Kita memasuki hari yang ke-8 daripada ibadah puasa di bulan suci Ramadan, yaitu di hari Jumat Al-Mubarak, Jumat kedua daripada minggu kita berada di bulan suci Ramadan. Salawat dan salam kepada junjungan kita baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mudah-mudahan dapatlah kita menggembirakan hati baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sehingga baginda merasa seronok, bahagia melihat umatnya melaksanakan apa-apa yang diperintahkan sekuat tenaga untuk dilakukan, terutamanya hak-hak bulan Ramadan Al-Mubarak. Kita akan bicarakan tentang tabah menanggung kepayahan dan kesusahan di dalam menuntut ilmu, dan kitab Martabat Ilmu dan Ulama, muka surat 119. Kalau kita bicara masalah adab, berarti kita bicara satu ilmu pengetahuan, tariqah atau jalan untuk kita mendapatkan ilmu yang berkah. Maka kita bicara satu bahagian daripada yang disebut dengan ilmu tasawuf. Kalau kita bicara ilmu tasawuf, berarti kita bicara ilmu akhlak secara keseluruhannya. Akhlak kita kepada Allah, akhlak kita kepada Rasulullah, akhlak kita kepada syariat, kepada kewajiban-kewajiban yang dibebankan kepada kita, akhlak kepada ibu bapa, kaum muslimin dan muslimat. Maka di sini perlu kita garis bawahi satu kenyataan, supaya kita tidak tertipu, kalau dengan bahasa kasarnya tertipu, ataupun salah pengertian berkaitan dengan ilmu tasawuf. Tidak salah memahami istilah sufi dan tasawuf. Seorang pemuka atau tokoh, bahkan gelar beliau adalah Sayyidut Taifah. Sayyidut Taifah yang berarti penghulu kepada ahli tasawuf. Siapa beliau? Yaitu Imam Junaid Al-Baghdadi. Perkataan beliau ini dinukil oleh Imam Asy-Sya'rani di dalam kitab Tanbihul Muqtarin, yaitu peringatan kepada orang-orang yang tertipu. Ada satu tajuk ini tajuk yang pertama dalam perbahasan kitab Tanbihul Muqtarin, bahawa setengah daripada min akhlaqis salafus salih radhiyallahu taala anhum, bahwa akhlak mereka salafus salih itu adalah mulazamatul kitab was sunnah, yaitu mereka melazimi kitab dan sunnah, berpegang teguh dengan kitab dan sunnah. Kaluzumil zilli lisyahsi, seperti kuatnya mereka berpegang dengan sunnah seperti seseorang yang tidak dipisahi oleh bayangannya. Kalau kita ada cahaya matahari, mesti kita akan ada bayangan. Kalau matahari pada depan kita, maka bayangan kita ke belakang. Kalau matahari belakang kita, maka bayangan kita akan ke depan. Seperti itulah kuatnya para ulama salafus saleh, termasuk di situ adalah
ahli tasawuf atau ahli sufi dengan kitab dan sunnah. Jadi tidak benar dan tidak betul statement kenyataan orang yang mengatakan bahwa ilmu tasawuf itu adalah ilmu yang berasal daripada luar Islam. Kata Imam Syarani mengutip perkataan Imam Junaid al-Baghdadi, Sayyidut Taifah Imam Abdul Qasim al-Junaid radhiyallahu ta'ala. Beliau berkata, Imam Junaid, kitabuna hadza yakni Al-Quran. Kitab kita ini yakni Al-Quran. Sayyidul kutubi wa ajma'uha. Beliau ahli sufi, tokoh utama, penghulu ahli tasawuf. Beliau mengatakan kitab kita ini yaitu Al-Quran itu adalah penghulu kitab. Bukan Sayyidul Kitab, Sayyidul Kutub. Penghulu segala kitab-kitab, wa ajma'uha, dan yang paling menghimpunkan isi dan maksud daripada kitab-kitab suci sebelumnya terhimpun di dalam Al-Quran. Wa syari'atuna audahu syara'i. Syariat kita adalah syariat yang paling jelas, wa adaqquha, dan yang paling detail, dalam, mendalam syariat Islam. Wa tariqatuna yakni tariqat ahli tasawuf, dan tariqat kami yaitu jalan yang kami tempuh yaitu sebagai sufi adalah jalan musyayyadatun bil kitabi was sunnah, jalan yang diikat, yang berpandukan, tidak akan terlepas daripada kitab dan sunnah Nabi SAW. Paman lam yaqra'il Quran, siapa yang tidak baca Quran. Baca Quran artinya pahami isi Al-Quran. Untuk memahami isi Al-Quran tak mungkin kita akan dapat memahami sepenuhnya isi, maksud dan murad daripada Al-Quran hanya dengan membaca terjemahan Al-Quran. Kita kena baca kutubut tafsir para ulama. Ada rahasia huruf, ada rahasia kalimat per kalimat. Nah, untuk memahami rahasia kalimat dan huruf Al-Quran, tak mungkin hanya kita boleh paham dengan terjemahan. Kena belajar gramatik, belajar ilmu tata bahasa Arab, nahwu, saraf, mantik, balaghah, badi, bayan, mustalah hadis, ulumul Quran, asbabun nuzul, asbabul urud hadis, semuanya kita kena pelajari. Wa yafhamu ma'anihima, dan siapa yang tidak baca Quran, tidak menghafal sunnah, dan tidak memahami makna keduanya, la yasir iqtida'u bihi, tak boleh dijadikan ikutan. Ini kata Imam Junaid al-Baghdadi. Wa kana radhiyallahu ta'ala anhu, kata Imam Asy-Sya'rani. Dan juga Imam Junaid al-Baghdadi mengatakan, ma nazala minas sama'i ilmun, tidak turun daripada langit itu satu ilmu, wa ja'al haqqa ta'ala li ghayri nabiyyin ilaihi sabila, dan Allah memberikan ilmu itu kepada selain Nabi. Artinya Nabi diberikan wahyu, ilmu jelas-jelas. Nah sekarang ada ilmu diturunkan oleh Allah, tidak ada satu ilmu yang diturunkan oleh Allah daripada langit kepada selain para Nabi. Melainkan kata beliau, illa wa ja'ala lipihi hazzan wa nasiba, melainkan Allah menjadikan aku, yaitu Imam Junaid al-Baghdadi, pada ilmu tersebut itu ada bahagian. Artinya apa? Ada mustalah hadis, ada ilmu usul tafsir, ada ilmu gramatika, ada ilmu macam-macam. Asalkan istilahnya ilmu yang diturunkan oleh Allah, maka kata Imam Junaid al-Baghdadi, saya ada bahagian di dalamnya. Artinya
ada beliau menguasainya. Ni kata Imam Junaid al-Baghdadi. Maka jangan dikatakan bahawa tasawuf itu adalah lebih kotor, lebih buruk daripada air acak. Itu terlalu sadis. Wahai saudaraku yang beriman kepada Allah Subhanahu wa ta'ala, sekiranya kita tidak sependapat dengan para ulama tentang sufi dan tasawuf, eloklah kalau kita kaji dulu sirah mereka, supaya kita tidak menjadi musuh Allah dan Rasulnya. Kenapa? Sebab kita memusuhi orang-orang yang qarib dengan Allah, yang dekat dengan Allah, itu aulia Allah, yang sebenarnya mereka itu menguasai kitab Al-Quran dan sunnah Nabi. Dan juga perkataan daripada Sina Imam Junaid al-Baghdadi, berkata kepada murid-murid beliau, la ra'aitum rajulan qad tarabba'a fil hawa fala taqtadu bihi hatta tarau sun'ahu indal amri wan nahyi. Kalau kalian melihat seorang lelaki tarabba'a, bersila, boleh terbang, tarabba'a fil hawa, boleh duduk di atas awan, bukan duduk di atas bumbung rumah, tapi bersila terbang. Mungkin kalau kurang lebih, kalau kita pernah tengok Aladin lah misalkan, duduk bersila macam ni, ya, terbang ke sana, terbang ke sini. Boleh duduk di atas awan. Jangan cepat-cepat mengikut. Jangan gelojoh untuk ikut. Ini wali, ini orang sakti, orang hebat. Jangan. Kata Imam Junaid, hatta tarau sun'ahu indal amri wan nahi, sehinggalah kamu melihat perbuatannya di sisi perintah dan larangan. Macam mana dia bermuamalah dengan perintah Allah dan larangan Allah. Tengok di situ. Kalau dia laksanakan perintah Allah, tak kurangkan apa yang diperintahkan oleh Allah, ikut. Tapi kalau melihat perbuatannya tak sesuai dengan syarak, yang sepatut dia buat sepatut ditinggalkan dia buat perkara-perkara yang tidak diperintahkan oleh syarak, yang dipersihkan oleh para ulama. Katalah contoh saja, mohon maaf, beribu maaf. Kalaulah kita ada mengambil pandangan pendapat para ulama yang mengatakan hukum rokok makruh, yang mengatakan hukum rokok makruh misalkan, terus kita pun kata setakat makruh je. Para ulama ahli tasawuf, ahli sufi, jangankan perkara makruh, perkara halal mereka mengurangkan. Apalagi perkara yang dibenci. Ini mereka. Kenapa mereka meninggalkan perkara halal? Takut, kata mereka, akan terjatuh ke dalam perkara yang dilarang oleh Allah. Ini mereka. Fa'in ra'aitumuhu mumtazilan li jami'il awamiri wal awamir ilahi mujtaniban li jami'il manahi fa'taqiduhu. Kalau kamu lihat mereka tadi itu yang terbang di awan dengan bersila aja, dia melompat ke awan, terbang macam burung. Kalau kamu melihat mereka itu mumtazilan, menjunjung semua perintah-perintah Allah, menjauhi segala larangan-larangan Allah, faqtaduhu, ikutilah mereka. Waqtadu bihi, ikut dan berpeganglah dengan mereka. Wa in ramaituhu yukhillu bil awamir. Maka kalau kamu melihat mereka itu masih lagi kurang dalam pengabdiannya kepada Allah, baik daripada amalan wajib ataupun sunnah. Sunnah adalah kurang, wajib pun kata tak payah solat. Solat kalian itu adalah kulit saja.
Jadi macam mana solat yang isi itu? Ni na'udzubillah lah, kita tidak perlu perdebatkan. Tapi itulah contohnya. Kalau dia memang perkataan dia tinggi berkaitan dengan ilmu ma'rifat, ilmu tasawuf, tetapi di sisi perintah Allah dan larangan Allah, mereka menghormati, mereka mengambil kira, ikutlah, peganglah mereka. Kalau kamu lihat ternyata dia masih lagi terbabit dengan perkara-perkara syubhat, haram apalagi. Contoh saja. Seorang ahli sufi, ahli tasawuf, hukumnya, kalau setakat kita berludah misalnya ke sebelah kanan, hadis Nabi, tak boleh kita berudah ke depan ataupun ke sebelah kanan, kiri atau ke bawah. Kalau ternyata di sebelah kiri ada orang, takkan kita meludah ke sebelah kanan, kita meludah ke bawah kaki kita. Ini, dalam kitab ini pun disebutkan adab mereka ketika mereka bermuamalah dengan orang sakit yang tidak nampak. Imam Junaid bawa murid-murid beliau pergi tengok seorang yang masyhur, terkenal dengan kualiannya sampai ke tempat beliau. Maka beliau kepada murid-murid, ayo jom kita pergi ke tempat fulan, wali agung, wali hebat. Maka murid dalam 20-30 orang pun ramai ikut dengan beliau. Setelah sampai di tempat tersebut, beliau tak terus pergi ke tempat yang disebutkan wali tersebut. Beliau tunggu daripada jauh, tengok daripada surau tempat dia beribadah, ribat daripada si wali itu beribadah. Lama tunggu tak keluar. Tengah ruku, sujud, solat, beribadah. Selama beberapa lama keluar si wali tersebut. Keluar daripada pintu, terus meludah ke hadapan. Kata Imam Junaid, jom kita balik. Kata murid, ya Imam, takkan jauh-jauh kita datang pun kita tak pergi jumpa dengan dia. Kita balik. Pasal apa tuan? Pasal apa tuan Imam? Tengok. Beludah ke hadapan. Dia mengaku mendapat rahsia, mendapat ilmu makrifat, ilmu fuyudat, nafahat daripada Allah. Di pengakuan dia, sedangkan syariat yang jelas saja dia tak boleh jaga. Ludah ke hadapan, keluar je pintu, ludah ke hadapan. Itu contohnya. Ini tuan-tuan yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Okey, maka sekarang kita masuk ke dalam kepada kitab yang kita pelajari, iaitu adab penuntut ilmu. Tabah menanggung kepayahan dan kesusahan. Ini adalah satu keadaan di mana keadaan seorang talibul ilmi ini kena bersabar, menanggung segala kepayahan. Maka termasuk daripada perkara yang cukup perlu kita respect, perlu kita acungkan jempol lah macam inilah kepada EJK Surau yang berkenan, alhamdulillah, walaupun keadaan macam ni masih memikirkan macam mana umat ini agar tidak leka. Kalau kita duduk rumah, kita boring, maka kita kenalah tengok kuliah-kuliah asatizah yang ada, yang mungkin ada yang live, mungkin ada yang recording, disampaikan kepada kita. Maka tahammulun nasabi wal masyaqqati, menanggung segala kepayahan dan kesusahan bagi orang yang menuntut ilmu. Ketahanan menanggung derita dan susah dalam perjalanan dan perantauan merupakan suatu sikap yang mesti dimiliki oleh penuntut ilmu, seperti yang dialami oleh Nabi Musa alaihissalam. Ini satu gambaran yang jelas dalam Al-Quran bagaimana Nabi Allah Musa ketika beliau hendak menuntut ilmu, berjumpa dengan Nabi Allah Hadir. Ada yang bukan Nabi Haidir, yang menuntut Nabi Allah Hadir. Maka ketika dalam perjalanan menuntut ilmu, kata baginda, sesungguhnya kami benar-benar mendapat kepayahan daripada perjalanan ini, yang Allah rakamkan dalam surah Al-Kahfi ayat 62. Payah, memang susah dalam menuntut ilmu. Jadi kalau ada kita hendak mengantar anak kita pergi ke ma'had, sebuah ma'had tahfiz ataupun ma'had
pondok pesantren. Kemudian anak kita tengok keadaan yang ala budak-budak makan guna talam, tak selesa makan, mandi pun kadang kena beratur, ramai orang. Terus dia kata, ayah cari tempat lain lah, cari pondok lain lah yang kita boleh selesa. Padahal kaedah penuntut ilmu itulah memang kena menanggung kepayahan tersebut. Tak lama mana. Al-Fakir, alhamdulillah Allah bagi kesempatan menuntut ilmu. Tak lama lah. Kalau dicampur dengan menuntut ilmu dia tak lama, dalam 10 tahun lah. Dalam 10 tahun. Tak dengan kalau asatidzah kita berpuluh-puluh tahun. Menuntut ilmu di Banjarmasin, Indonesia 6 tahun. Kemudian sambung lagi di Jawa Barat 4 tahun. Tak lama, 10 tahun. Daripada tahun 2003. Tahun 2003, bukan, maaf. Tahun 1999 sampai 2005. Tahun 2005, kemudian sambung di Bogor 2005 sehinggalah 2009. Tiba-tiba sekarang dah 2019. Sekejapnya kita rasa. Memang saat menuntut ilmu, rasa lama, rasa bilalah nak berakhir tahun ni. Sebab kita rasa penat. Itu adalah ujian daripada Allah untuk menguji kita. Tapi nanti setelah kita selesai baru kita rasakan. Kalaulah kita tidak menuntut ilmu, apa jadinya kita saat itu? Mungkin kita akan hidup sama seperti orang lain juga, tanpa ada tanpa ada yang perlu kita boleh kita buat. Ni musim sekarang ni. Ya tuan-tuan rahimakumullah. Kita amalkan ilmu, salah satu di antara kita mengamalkan ilmu kita adalah Quran kita baca. Solat kita tambah solat-solat sunnah. Tarawih bukan hanya tarawih yang 8 rakaat. Kalau orang tarawih 23 dengan witir, kita hanya 8 berarti kita kurang. Okey, kita balik rumah nanti tengah malam kita bangun, kita sambung. Kalau tak boleh buat 23 juga, jangan tak buatlah di tengah malam menjelang sahur. Minta ampun, istighfar kepada Allah. Supaya nampaklah kita ni ada orang yang lebih daripada orang lain. Kalau kita duduk mengaji, banyak-banyak mengaji, tapi ilmu tak kita amalkan. Tanggungjawab kita kepada ilmu. Kata ilmu, awak tuntut saya, sekarang dah ada, saya dah ada pada diri awak, ada pada diri anda. Bila saya nak diamalkan? Seolah-olah ilmu tu bertanya seperti itu. Ni tahu padilah solat sunat, tahu padilah baca Quran. Banyak-banyak baca Quran. Contoh saja. Kalau kita boleh baca, kalau boleh khatam Quran sekali je 1 bulan. Cukup sekali, maknanya sehari kita kena habiskan 1 juzuk. Kalau kita solat ada 5 waktu, 2 helai. Setiap selepas solat 2 helai. Tiap-tiap selepas solat 2 helai misalkan. Maka cukup untuk kita khatam dapat 1 juzuk sehari. Sebulan 30 juzuk khatam. Kita ada masa misalkan sekarang, daripada sekarang kita hidup ada 30 tahun ke depan. Bayangkan. Setiap tahun kita khatam Quran 12 kali. Itu kalau kita rajin. Bahagia kita nanti. Al-Quran akan menemani kita di dalam kubur. Di akhirat dia akan menjadi pemberi syafaat, pertolongan kepada kita. Seronok kita. Daripada Quran ada di rumah kita, tapi musim time Ramadan saja kita ambil Quran kita baca. Ya, alhamdulillah, Allah masih bagi umur kepada kita untuk kita boleh beramal, beribadah. Kalau kita tak boleh salat sunat, banyak-banyak baca Quran. Kalau kita tak boleh baca Quran, banyak-banyak baca selawat. Tak boleh kita baca selawat banyak-banyak, bacalah. Ada ibadah kita tu biar pelbagai. Zikirnya ada, salawatnya ada, baca Qurannya ada, solat sunat pun ada juga. Tarawih pun ada, alhamdulillah. Mudah-mudahan Allah menjadikan kita dengan amal-amal tersebut mendapatkan husnul khatimah. Ini sebagai bukti orang yang menuntut ilmu. Kalau tak yang tu, apa beza kita dengan orang yang tak menuntut? Orang yang tak menuntut, dia tak tahu padilah baca Quran, sama aja. Ramadan kata Ramadan sama.
Nak buka Quran tak tahu baca. Nak baca Quran, nak belajar malu. Akhirnya apa boleh buat? Tak ada apa-apa lah. Sebulan berlalu je. Hanya puasa, malam tarawih 8 rakaat. Itulah yang boleh dibuat. Tak ada beza. Kalau kita pun sama seperti itu. Jadi kenalah kita berbeza. Zikir kita pertingkatkan, baca Quran kita baca banyak-banyak. Allah Subhanahu wa taala menerangkan, merakamkan kisah ini di dalam Al-Quran untuk mengajar penuntut ilmu, khususnya bahawa perjalanan mencari ilmu itu tidak sunyi daripada kepayahan. Hal ini kerana menuntut ilmu merupakan satu perkara besar. Menuntut ilmu adalah satu perkara besar, bukan perkara kecil. Malah menurut setengah ulama, ia lebih utama daripada berjuang. Begitu berperang. Sebagaimana disebutkan oleh Abu Hurairah radhiyallahu taala anhu, kata beliau, saya lebih suka mengulang satu bab ilmu daripada salat sepanjang malam. Itu dalam bab-bab awal dari kitab ini kita dah sebutkan. Lebih suka mengulang satu bab ilmu sesaat daripada salat sepanjang malam. Sekarang alhamdulillah banyak kemudahan untuk kita dapat memahami agama. Guru, asatiza, tuan guru, ramai untuk kita dapat mencedok ilmu daripadanya. Asal kita ada kemauan, insya-Allah Allah akan tolong kita. Ketentuan kadar pahala selalunya mengikut kepayahannya. Jadi kalau payah kita ilmu, maka pahala pun banyak. Orang yang sabar menghadapi semua rintangan ini pasti akan menemui kelazatan sejati yang mengatasi segala kelazatan dunia. Orang yang lazat menuntut ilmu, maka itu ada orang yang menuntut ilmu kerana terlalu panjang masa untuk ilmu sampai lupa kalau dia tak kahwin lagi, hidup seadanya, dia tak kisah. Kerana pandangan dia kepada dunia ini adalah sangat-sangat kecil. Ilmu itu teramat sangat besar. Maka itu para ulama kita mengajarkan kita untuk menuntut ilmu dengan, ya kalau kita tapi kepayah ini jangan dicari. Kepayahan untuk ilmu jangan dicari. Dia akan datang sendiri. Oleh sebab itu Muhammad bin Al-Hasan, murid kepada Imam Abu Hanifah, apabila berjaga malam dan dapat menyelesaikan pelbagai kemusykilan ilmu, beliau berkata, di manakah anak-anak raja akan mendapat kelazatan-kelazatan ini? Ini Muhammad bin Hasan, murid kanan daripada Imam Abu Hanifah. Beliaulah yang mewarisi keilmuan Imam Abu Hanifah selepas beliau meninggal dunia. Setelah Imam Abu Hanifah wafat, berjumpa dengan Syafi'i, selalu berdialog. Bahkan dalam berdialog mereka, beliau Imam Abu Muhammad bin Hasan dan Imam Syafi'i itu kadang-kadang disebutkan dalam riwayat itu sampai ketika berhujah itu, sampai Imam Muhammad bin Hasan tu butang baju dia koyak, berhujah berdebat dengan Imam Syafi'i. Maka daripada itu Imam Syafi'i itu menjadi alim, banyak berdialog, banyak berdiskusi dengan para ulama-ulama. Walaupun dah alim tetap belajar. Beliau dah hafal kitab Muwatta, pergi mengaji dengan tok guru beliau Imam Malik rahimahullahu taala. Jadi tuan-tuan rahimakumullah, kepayahan, kepenatan untuk ilmu tak payah dicari. Kalau datang kita jangan menyerah. Ini cara para ulama kita. Jadi tuan-tuan rahimakumullah, sikit lagi. Oleh sebab itu penuntut ilmu tidak perlu sibuk dengan soal-soal lain selain soal ilmu, dan teruslah menyibukkan diri untuk memahami ilmu-ilmu agama. Kadang-kadang kita ikut musim PRU, kita pun sibuk komen tentang PRU, sibuk mengkritik, wal-iyazubillah. Jadi penuntut ilmu tidak perlulah memberikan diri dengan perkara-perkara yang tidak dia tidak membidanginya, tidak pakar di dalamnya, akan menyebabkan tergoresnya hati orang. Dengan kata-kata kita juga akan menyebabkan kita jadi rosak hati, saling membenci. Muhammad bin Hasan berkata, sesiapa yang ingin meninggalkan ilmu ini sesaat, maka biarlah dia tinggalkan sekarang.
Beliau marah kepada orang yang untuk ilmu, maka itu di An-Nur tidak ada istilah. Kalau santri kadang-kadang dia nak ambil SPM dulu, nanti sambung balik, balik teruslah, tak payahlah. Ni Imam Muhammad bin Hasan seperti itu. Siapa yang nak meninggalkan ilmu ini sesaat, sekarang juga tinggalkan, tak payah tunggu nanti, kata beliau. Hadi kena kerja kami bermula daripada buayan sampai ke liang lahat. Kerana ilmu itu adalah perkara yang dilakukan daripada buayan hingga ke liang lahat. Walaupun hadisnya dipermasalahkan oleh para ulama, tetapi makna hadis itu sahih maknanya. Tuan-tuan, hadirin hadirat rahimakumullah, mudah Allah Subhanahu wa taala memberikan kekuatan kepada kita, dapatlah kita beramal dengan apa yang telah diberikan panduan oleh para ulama. Hargai para ulama, hormati mereka, ta'zim mereka. Dan satu yang perlu kita ingat, kalau kita tidak arif dalam satu perkara ilmu dan bidangnya, jangan kita cepat-cepat untuk menuduh kepada orang. Contohlah menuduh sufi tasawuf dengan perkara pusat. Akhlak itu tersimpul pada perkara buat orang-orang sufi, tapi sufi yang betul-betul. Kita tak mau dengan sufi-sufi yang istilah hanya nama saja, tetapi pekerjaan tidak sesuai dengan nama yang mereka sandang sufi. Sufi itu bukan joget-joget, bukan. Sufi itu bukan hidup hura-hura, bukan. Mereka orang yang hanya Allah dan para malaikat yang kenal mereka. Mereka tak mau kebaikan mereka dilihat oleh orang lain. Mereka mengira bahwa kebaikan yang dilihat oleh orang lain itu adalah aib. Sebagaimana kita menyembunyikan keburukan kita kepada orang lain, sepertilah para ulama sufi tasawuf menyembunyikan kebaikan mereka agar tidak dilihat oleh orang lain. Hadirin hadirat rahimakumullah, minta ampun minta maaf segala kesilapan kekurangannya. Hadanallahu wa iyyakum ajma'in billahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dah.